Mari membaca perkataan Jawi bersama Teacher Su. Mari kita ulang bunyi suku kata Jawi. U, ba, ta, ti, tu, ja, ju, ji, ji. Sekarang mari kita baca perkataan Jawi. Dengar, lihat dan baca bersama-sama. U kawan dengan ji. Uji. Jadi apa? Uji. Sekali lagi. U-ji. Uji. Perkataan seterusnya. Ba-ju. Baju. Pandai. Baca sekali lagi. Baju. Pandai. Perkataan seterusnya. Ta-ji. Taji. Ta kawan dengan ji jadi taji. Baca sekali lagi. Taji. Pandai. Tu. Ju. Tuju. Tu kawan dengan ju jadi tuju. Baca sekali lagi. Hebatnya. Tuju. Ji. Tu. Jitu. Jitu. Sekali lagi. Jitu. Perkataan yang terakhir. Ja. Ti. Jati. Ja. Ti. Jati. Pandai. Mari kita baca perkataan Jawi sekali lagi. Ha. U kawan dengan ji. Jadi uji. Uji. Seterusnya ba ju. Baju. Baju. Ta-ji. Taji. Taji. Tu-ju. Tuju. Tuju. Ja-ti. Jati. Jati. Ji tu. Jitu. Jitu. Alhamdulillah. Terima kasih.